Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, hari ini saya akan tunjukkan tutorial cara membuat pengesahan di Hermes untuk JD. Okay, jadi kita pergi pada pengesahan. Okay, kemudian kita pilih draft JD yang telah kita buat iaitu DG41. Okey, seterusnya untuk bahagian pengesah, okey, dia ada dua cara. Cara yang pertama di mana cikgu-cikgu boleh pergi ke unit organisasi. Okey, di mana cikgu boleh pergi ke unit organisasi. Lepas tu pergi ke carian unit organisasi, pergi ke Kementerian Pendidikan Malaysia. Kemudian cikgu-cikgu boleh pergi ke Pejabat Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia. Okey, boleh klik di sini. Okey, seterusnya pergi ke bahagian Pejabat Pendidikan Negeri. Okey, pilih mana Pejabat Pendidikan Negeri yang guru-guru ada sekarang, tempat guru-guru bertugas. Okey, kita tunggu. Proses ini agak lama . Maksudnya kita klik di bahagian yang akan keluar fungsi-fungsi tertentu. Okey. Sepatutnya dapat di sini jabatan punya. Okey, sekarang kita pergi ke pengurusan pentadbiran sekolah. Dia agak lama . Okey, setelah itu boleh pilih pejabat pendidikan daerah masing-masing. Okey, boleh pilih sama ada sekolah rendah biasa ataupun sekolah menengah biasa. Okey, kemudian boleh pilih nama sekolah di mana tempat guru-guru berkhidmat. Okey, setelah itu pilih pegawai yang mengesah iaitu penolong kanan. Okey, jadi kita cari penolong kanan. Pentadbiran selalunya kita pilih. Okey, kemudian kita tunggu box yang kedua ini muncul. Okey, okey, sekarang akan keluar nama pegawai yang membuat pengesahan. Okey, seterusnya untuk pelulus juga sama. Cara yang sama. Pergi unit organisasi. Kemudian pergi carian unit organisasi. Okey, pergi Kementerian Pendidikan Malaysia.
Kemudian pergi kepada pejabat atau pengarah pelajaran Malaysia. Kemudian pergi kepada Jabatan Pendidikan Negeri masing-masing. Okey, seterusnya pergi kepada pengurusan pentadbiran sekolah. Kemudian pilih pejabat pendidikan daerah masing-masing. Okey, pilih di antara sekolah rendah biasa ataupun sekolah menengah biasa. Okey, kemudian pilih nama sekolah. Dan seterusnya kita pilih pegawai yang berlulus adalah guru besar untuk sekolah rendah dan pengetua untuk sekolah menengah. Okey. Jadi. Okey. Jadi sekarang rakan-rakan boleh tengok di mana. Okey. Kita dah ada dua pegawai di sini, iaitu pegawai pengesah dan pegawai pelulus. Okey, sekiranya rakan-rakan guru telah berpuas hati dengan pengisian yang rakan-rakan guru telah buat dan tidak ada salah, bolehlah klik pada hantar. Jadi, bila klik hantar, paparan akan menyatakan yang jadi guru-guru akan dihantar kepada pegawai pengesah seperti yang tertera pada nama yang telah ada pada pegawai pengesah yang telah dipilih tadi, iaitu penolong kanan pentadbiran. Okey, itu saja untuk kali ini. Dan tutorial yang kedua nanti, saya akan buat satu lagi cara di mana kita akan menggunakan IC number untuk mencari pegawai pengesah dan juga pegawai. Okey, sekian. Terima kasih.